Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi washabbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Wa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillah, kita bertemu hari ini sekali lagi untuk sama-sama membincangkan buku kita Rahsia Wanita Syurga, dan kita sampai di muka surat 114 di bawah tajuk mencintai kebersihan dan keindahan. Baik, dalam perbincangan kita yang lepas terakhir bulan Oktober, selang sebulan. Baik, kita bincang tentang bab ini, iaitu bab yang kelima. Tajuknya menghias diri dengan wangian. Yang tak ada buku boleh dapatkan kat luar sana. Ada meja kat luar. Baik, kita bincang sebelum ni tentang menghias diri dengan wangian. Maksudnya bagi wanita ada larangan daripada penjelasan Nabi SAW bahawa kita tidak dibolehkan untuk berwangi-wangian di luar daripada rumah. Dan ini maknanya tanggungjawab untuk menjaga hukum hakam ini adalah tanggungjawab wanita ke atas dirinya sendiri, dan tanggungjawab suami ke atas isterinya, tanggungjawab anak ke atas, tanggungjawab ayah ke atas anaknya. Untuk menjaga seorang wanita daripada berwangi-wangian di luar daripada rumah atau di dalam rumah tapi dengan kehadiran ajnabi. Baik, jadi kita ambil subtopik hari ini tentang mencintai kebersihan dan keindahan. Kenapa kita bincang tentang ini? Sebab boleh jadi timbul persoalan dalam fikiran kita. Bukan kewangi-wangian itu melambangkan kebersihan, kan? Bukan kewangi-wangian itu satu keindahan yang semua orang suka, tapi kenapa tak boleh? Padahal Allah itu cantik, Allah itu indah dan sukakan keindahan. Ini dalam hadis Nabi SAW disebutkan dalam surat 114, Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Sesungguhnya Allah itu maha indah dan sukakan keindahan. Jadi seolah-olah bertentangan ketika mana tak dibenarkan seorang wanita berwangian, sedangkan Allah itu suka kepada keindahan. Adakah wangi-wangian itu tidak indah? Kalau kita tanya kepada manusia secara umumnya, siapa yang kata wangi-wangian tu buruk? Siapa yang kata kalau pakai wangi, kalau wangi-wangi tu kira menyakitkan orang? Ada yang alergi. Kalau terlebih bau sakit hidung. Tapi setakat ni kalau orang masuk shopping mall, tiba-tiba lalu kawasan minyak wangi, bau wangi, tak ada pula yang sakit hidung. Dia soft gitu kan. Dia maknanya secara umumnya orang rasa dia tu satu nikmat, satu keindahan. Jadi kan Allah suka keindahan. Sebab itu kadang-kadang bila kita tak belajar, kita kata tak mendalami agama dengan baik, maka kita menganggap apa yang manusia pandang sebagai indah, apa yang manusia pandang sebagai baik, apa yang manusia pandang sebagai satu kecantikan, maka itulah satu kebaikan kepada manusia. Tapi hari ini kita tengok bila hadis Nabi SAW Nabi SAW sampaikan kepada kita, itu maksudnya adalah manual penciptaan manusia. Itu kena setkan kepala kita, setkan dalam fikiran kita apa saja yang Allah bagi tahu, apa saja yang Nabi bagi tahu, maka itu adalah manual penciptaan kita. Maksudnya ibaratnya kalau kita beli mesin basuh, ada manual cara penggunaan. Kalau beli handphone, ada manual. Cuma hari ni manual tak duduk dalam buku, kena check online. Siapa tak baca manual, dia takkan pandai guna barang itu dengan cara yang terbaik. Sebab itu mak-mak jarang baca manual handphone masing-masing. Sebab tu dia reti call, message, yang tu je. Pasal tak baca manual. Bila tak reti nak download apa benda lah, ada bagi ke anak. Ni tolong sikit, mak tak pandai. Kawan-kawan dah pandai share location. Kita nak share location salah. Orang perempuan ni memang tak dinafikan. Share location selalu salah. Saya selalu jadi mangsa. Sebab bila pergi kuliah kan, nak mengajar mana-mana tempat yang saya tak biasa datang, saya minta share location. Tapi saya sangat berhati-hati kalau yang share location tu educate wanita muslimah. Saya dah banyak kali kena, kadang-kadang lari sampai 10 km. Sebab ada cara share location, kena belajar.
Jadi akhirnya walaupun saya minta orang tu share location, saya tetap kena tanya suami saya, betul tak ni tempat dengan alamat yang dia bagi. Sebab tu kadang-kadang saya minta dua-dua, alamat dan location. Sebab dia share location belum tentu betul lah. Banyak kali saya kena, kalau tengah-tengah bandar KL lagi teruk. Sebab memang lari kadang 200 meter je, tapi jam sampai sejam. Ni habis kelas. Kita tak sampai sebab salah share location. Itu kalau kita tak baca manual penggunaan, kita tak pandai guna alat itu dengan cara yang terbaik. Jadi sebagai manusia, manusia ni disifatkan oleh pakar-pakar architecture, engineering, pakar-pakar pembinaan mengatakan bahawa manusia ni, andai kata manusia adalah sebuah mesin, maka manusia adalah mesin yang paling complicated. Manusia adalah mesin yang paling susah untuk diuruskan. Kita tengok kalau ada misal kata TV, kan? TV kalau pakar untuk baiki TV, seorang cukup. Satu pakar untuk baiki satu TV. Tapi manusia, ada tak pakar manusia? Pakar yang boleh, kalau sakit apa-apa tu jumpa dia. Semua sekali dia boleh settle. Urat boleh, tulang boleh, jantung boleh, paru-paru boleh, hati boleh, perut boleh, tak boleh. Satu pakar, satu bahagian. Kalau pakar jantung, jantung aja. Sampai satu tubuh, satu bangunan cerita pasal jantung saja. Pakar jantung dalam tu ada berapa ramai. Dalam jantung tu pula ada lagi bahagian-bahagian dia. Maknanya untuk meneliti dan mendalami fizikal manusia sendiri, tak ada orang yang mampu untuk betul-betul memahami, betul-betul menjadi pakar kepada seluruh tubuh badan kita. Jadi maknanya yang paling tahu tentang diri kita adalah pencipta kita. Jadi pencipta kita tu bagi tahu kat kita. Kalau kita tiba-tiba bangkang, kita tiba-tiba mengatakan ini tak sesuai dengan zaman misalnya, kan? Atau ini zaman Nabi dulu boleh lah, kan? Ataupun ini tak sesuai untuk saya. Itu maknanya kita sedang membangkang makluman daripada pencipta kita, dan yang rugi adalah kita sendiri. Okay?